Konfederasi Hoki Malaysia KHM perlu cari pelan B untuk mewujudkan venue latihan skuad hoki dalam Dewan apabila syarikat yang menguruskan Kompleks Majlis Sukan Negara Jalan Raja Muda Abdul Aziz Kuala Lumpur menamatkan operasi. Kompleks itu kini diserahkan kepada Institut Sukan Negara untuk mewujudkan hospital sukan. Kompleks MSN Jalan Raja Muda Abdul Aziz ialah venue latihan hoki dalam Dewan dan Sepak Takraw tahun lalu. Ia ditutup sejak awal tahun ini selepas sebuah syarikat yang dilantik menamatkan operasi mereka. Perkembangan ini bermakna KHM yang baru mengumumkan pelan menubuhkan skuad negara secara sepenuh masa selepas tamat Liga Hoki dalam Dewan Malaysia November PAN perlu mencari jalan lain. Patutnya kalau dekat sini tempat training, tapi untuk training sesuai. Tapi kalau untuk kita nak buat tournament ke apa ke, memang kurang sesuai sikit lah. Kalau kita lihat dia punya dalam dewan kan. So untuk penonton apa semua mungkin kurang sesuai. Tapi kalau untuk training memang sesuai. Tapi itulah kita minta mungkin kita harap satu hari nanti kita akan ada our own training ground dengan court yang kita punya sendiri macam apa tu macam maba ataupun FAM yang ada dia punya own court macam futsal. Tempat tu dulu disewakan pada Johnson tu, lepas tu kita dah tamat kontrak. Dah tamat kontrak, kita ambil alih tempat tu dan kita beri kepada Aisen. Dalam matlamat Aisen nak jadikan tempat tu sebagai sport hospital, hospital sukan. Skuad hoki dalam Dewan Negara berlatih di venue ini hingga raih pingat emas kategori lelaki dan wanita Sukan SEA Filipina tahun lalu. Bagi skuad sepak takraw, mereka sudah berpindah ke MSN Keramat.